saya mendapat satu maklumat terbaru di mana kenyataan timbalan Menteri Pendidikan menjemput pelbagai agama untuk membuat kajian ke atas silibus agama Islam di sekolah kebangsaan. Dan sekolah kebangsaan ini merangkumi sekolah-sekolah di negeri Kelantan. Termasuk negeri Kelantan sebab keseluruhan di Malaysia. Apa pandangan Esko dalam hal ini? Terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat pada Gua Ipoh. Yang Berhormat Gua Ipoh pakai piyoh macam saya. Alhamdulillah. Sokok pakai sokok pun alhamdulillah juga. Tak pakai pun alhamdulillah juga. Tapi makna ada kelainan. Ada persamaan. Alhamdulillah. Saya juga terima maklumat ini timbalan Menteri Pendidikan. Disebut bahawa sukacita dimaklumkan bahawa pasukan petugas khas pendidikan Islam PPKPI telah ditubuhkan di bawah Majlis Penasihat Pendidikan Kebangsaan MPPK Kementerian Pendidikan Malaysia pada 15 April 2019 untuk mengkaji pelbagai aspek mengenai mata pelajaran pendidikan Islam sekolah kebangsaan sekolah rendah dan mencadangkan penambahbaikan yang bermanfaat kepada semua murid, guru, ibu bapa dan masyarakat Malaysia pada akhirnya. Untuk tujuan itu, kami ingin menjemput individu, kumpulan dan institusi tanpa mengira agama dan bangsa untuk berkongsi isu dan cabaran serta mengemukakan cadangan untuk menambah baik dan membawa kemajuan kepada pendidikan Islam melalui tinjauan ini di pautan yang tertera di bawah. Ini kenyataan. Jadi sebenarnya soal pendidikan Islam ni kita tak boleh minta pandangan daripada orang bukan Islam. Kita orang Islam ni wajib yakin dan percaya. Satu-satunya agama yang diredai oleh Allah hanya agama Islam. Wajib menjadi keyakinan kita. Tak boleh was-was. Inna dina indallah al-Islam. Sesungguhnya agama yang diredai di sisi Allah hanya agama Islam. Wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sesiapa yang memilih selain daripada Islam sebagai agama dia, falan yuqbala minhu, maka tidak akan diterima daripadanya. Lan ni nafi kalau majlis bahasa Arab selama-lama. Bukan lain dengan la tu nafi juga. La tidak boleh jadi tidak sekarang. Akan datang ya. Lan sampai bila-bila. Allah Ta'ala tak terima di dunia dan di akhirat. Falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, dan dia di hari akhirat kelak termasuk di kalangan orang-orang yang rugi. Jadi inilah bahayanya pemikiran liberal menyebabkan bukan saja orang Islam, orang bukan Islam pun berfahaman liberal juga terpengaruh. Jadi dia boleh juga apa nama ni perkara berkaitan dengan Islam melibatkan orang bukan Islam. Ini bahaya. Ini perkara yang sedang berlaku dalam negara kita. Suatu kita tengok hari ini orang boleh pergi, seorang pemimpin boleh pergi buka puasa di rumah ibadat orang bukan Islam. Bila orang bertikai, dia kata kita tak kira penafsiran orang lain. Kita kira penafsiran yang dibawa oleh Nabi Muhammad, ajaran Nabi Muhammad. Saya nak tanya, berapa kali Nabi Muhammad buka puasa di gereja? Kalau mereka berhujah, mereka guna pemikiran atau pandangan dibawa oleh Rasulullah. Ya Rasulullah buat saja mereka ikut. Bukan mengikut penafsiran ulama-ulama. Baik, berapa kali? Saya nak tanya. Ada seorang menteri juga yang cakap ni. Kita ikut Nabi Muhammad. Berapa kali Nabi Muhammad buka puasa di gereja? Gereja mana? Tahun berapa? Sela dia jelaskan. Ini pemikiran liberal. Orang bukan Islam seolah-olah dilantik sebagai pemberi zakat.
Dia panggil apa? Amir zakat. Di Pulau Pinang ni berlaku ni. Ini di Pulau Pinang. Bukan dia bagi zakat. Zakat harta dia. Kalau harta orang bukan Islam ni, memang tak kena zakat. Tapi dia nak bagi zakat, tahan kita boleh terima juga. Dia bagi zakat juga. Tahan juga. Ni ambil duit zakat daripada orang Islam. Yang dikumpul oleh pusat zakat Pulau Pinang. Dia yang agih. Dan bagaimana ada orang bagi pandangan. Tak apa, tak salah. Ini liberal. Apa kena-mengena zakat dengan orang bukan Islam ni? Apa kena-mengena? Ini yang berlaku. Jadi kita tak heranlah. Kalau pendidikan Islam pun minta campur tangan orang bukan Islam. Ini bahaya. Dan kita orang Islam wajib sedar bahawa kuasa dan politik dalam Islam ni sesuatu yang penting. Bila orang lain pegang kuasa politik, inilah yang berlaku. Walaupun majoriti dalam negara kita ni orang Islam, golongan majoriti. Tapi bila kuasa dipegang oleh golongan liberal, sama ada orang bukan Islam ataupun orang Islam yang berpahaman liberal, inilah yang berlaku. Ini suatu ancaman dalam negara kita yang perlu kita selesaikan.